Con tớ đi. Itulah nama game yang saya sedang sesen ini. Tengok video dulu, baru ada semangat. Betul juga. Teruskan, klik. Cepat, aku dah hantar video. Tak ada sis. Tak ada. Aku tak ada lah. Is it World of FIFA 21? Ada pun, aku dah hantar. Ada. Okay, lagi tengok. Ada semangat. Eh, parah butuh lah siap kau. Cibai lah. Kalau dia nak kita, aku tak nak. Kalau butuh, buka gambar ball play. So. Yelah. Tengok sama habis. Baru tahu. Bujuh TikTok eh. Tak tahu. Fans kau tak boleh percaya dia. I'll be back. Okay. Orang main kumpul kat belakang tu. Orang kau main bola usul. Orang-orang main gitu eh. Settle. Baik sahaja.
Ada sih. Lepas ni kau try left back boleh? Yeah. Bukan lepas ni, as in half second half. Ya, lepas ni tukar... Dalam information apa? Cek dulu. Sabar, let me see, aku cek. Gun kau taruh right back. Gun kau taruh right back. Dia main 4-3-2 4-3-1-2. Tukar apa? Kau main 4-3-2-1. Up center mid. Aset lah, aset dengan ni kau tahu. The center back yang ni land dengan 2 stage. Zack. Gun mana? Gun right back. Okay. One left back. Baik. Well, I think we've seen it. This
possession. You can see the manager down there is less than happy. Obviously, his team's losing. That's bad enough. But no real sign so far that they're going to get back into this, because just not able to find a way through that defence and make the keeper work. Sec made a quick interception. No nonsense defending. It was needed. An incisive pass. Yeah. Ha. Kid. And he's dealt
brilliant. On another day, they had probably won that football match with the chances that they had, and it just wasn't their day, that's all there was to it. Right. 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 Nak habiskan third game. Okay, go. Yan, ni kau out dulu game ni. Alright. Asyik, kau pergi left forward.